KPM Assalamualaikum, selamat pagi. Anda sedang menonton Road to Success STPM 2020. Saya Nisaki, host anda pada hari ini. Selama satu jam seperti biasa, kita akan membincangkan tentang subjek ataupun topik yang mana rakan-rakan STPM 2020 kita akan duduki tidak lama lagi, iaitu pada minggu hadapan Nisa nak ingatkan kepada semua yang menonton, agar kekal menjaga SOP di mana saja anda berada. Pakai pelitup muka di tempat awam, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya 1 meter, kerap cuci tangan anda menggunakan air dan sabun serta sanitasi tangan anda apabila perlu. Baiklah agaknya siapa guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini? Subjek kita adalah Sains Sukan. Jadi, rakan-rakan yang akan menduduki peperiksaan Sains Sukan pada 5 April insya-Allah kekal bersama kami selama satu jam ini kerana pelbagai teknik menjawab informasi dan input yang akan dikongsikan sepanjang episod ini. Kita tonton profil guru ini. Jom kita saksikan. Kita mempersilakan Cikgu Sobhi Dari Kolej Tingkatan 6 Petaling Jaya Selangor Apa khabar Cikgu? Khabar baik Macam mana Nisa Cikgu? apa khabar? Alhamdulillah sihat Saya bersemangat Walaupun maaflah Cikgu Saya tak sempatlah nak tukar baju sukan hari Kulang, ini Nampak cantik je Sepatutnya Tenang. nak masuk kelas sukan Kena pakai ha? t-shirt, tracksuit yeah. ha. Sekejap lagi lah Cikgu boleh okay, ya Saya boleh, tukar tak, tak boleh berlari ni Pakai kasut tumit ni <laughs> Baiklah Cikgu hari ni kita akan berbicara Berbincang mengenai subjek kita Iaitu okay. sukan. Sebelum tu saya nak ingatkan kepada rakan-rakan Di rumah atau di mana saja anda berada sekiranya anda sudah pun menjaga jarak sosial di ruangan yang tidak ada ramai orang dan apabila anda perlu membuka topeng muka anda, silakan cikgu. Okay, boleh simpan pelitup muka anda di dalam bekas yang disediakan. Contoh macam okay. cikgu boleh simpan dalam poket okay, plastik. Terima saya ada bekas khas saya. Ikutlah mana-mana ya. yang penting topeng muka anda kekal bersih supaya anda boleh gunakan kembali. Yang penting tidak melebihi penggunaan selama 8 jam. Kalau dah kotor jangan ulang guna. Pakai yang bersih supaya kita dapat ...dapat sama-sama menjaga diri kita. Maklumlah, Cikgu, kita masih lagi dalam suasana pandemik COVID-19. Kita perlu memutuskan rantaian ini bersama-sama. Jom, Cikgu. Kita sanitasilah tangan kita. Silakan, Cikgu. Ha, sanitasi tangan apabila perlu. Kalau di sekolah, nanti bawa yang saiz poket. Boleh letak dalam beg ataupun di dalam poket anda. Baiklah, Cikgu. Hari ini, subjek Sains sukan yang akan diduduki rakan-rakan STPM 2020... ...pada 5 April, insyaAllah... Ha, jadi mungkin cikgu ada sedikitlah nak kongsikan kepada mereka agak-agak mereka ni tengah berdebar atau tidak ya. Okey, saya rasa cikgu-cikgu dekat Malaysia pun yeah. ha, macam tu juga. Ya. Yeah. Okey. Bila budak-budak exam je, selalunya yang paling nervous memang cikgu. Cikgulah yang nervous. Ya. Ha, budak-budak ni kadang-kadang nampak relax, tenang, yeah. semua sebagainya tapi yang nervous ni cikgu. Cikgu uh, nervous uh, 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 lebih. Okay. So jadi untuk calon-calon STPM, especially untuk kertas sains sukan lah. Yeah. So jadi cikgu harap semua dah bersedia dengan ilmu konten, dengan mm -hmm. pengetahuan mm -hmm. untuk kertas peperiksaan uh, hari Isnin ni, 5 hari bulan April. Yeah. Uh, jadi hari ini cikgu akan tolong sahaja uh, pelajar-pelajar calon-calon STPM sains sukan uh, daripada aspek teknik menjawab, cara yeah. nak menjawab uh, dan beberapa perkara lain lah. Ya, saya kira Cikgu rakan-rakan uh, uh, kita yang akan menduduki peperiksaan ini telah pun melakukan ulang kaji. Uh, mungkin hari ini kita boleh katakan sedikit uh, percepatanlah untuk mereka kan nak bantu mereka supaya lebih bersedia dan lebih tenanglah menjawab. Ah uh, tak ada jangan panik ya. Ha uh, baiklah. Cikgu saya tidak bersorangan. Uh, maklumlah saya ini kira pelajar barulah ya. pelajar baru. Uh, pelajar baru. Jadi saya nak panggil rakan-rakan saya untuk membantu saya dan membantu rakan-rakan di rumah untuk subjek kita pada hari ini. Kita ingin mempersilakan rakan-rakan dari kolej tingkatan 6 Petaling Jaya Selangor. Hai, selamat pagi. Mana kawan-kawan saya ni? Selamat pagi semua. Oh. Hai. Hai, selamat pagi. Ha, tersengih mereka. Kenapa tu agaknya? agak ha, saya rasa masing-masing ha, mereka ayah akan menduduki. Ha, ah yeah. uh, ya, ni cara calon yang eh. nak duduk hari Isnin lah. Ya, macam mana oh. agaknya perasaan masing-masing. Jom kita berkenalan dengan rakan-rakan kita. Kita mulakan dengan Fatin Batrisha, silakan. Ah, uh, hi, selamat pagi. Nama saya Fatimah Tisha binti Nisbay. Seterusnya, Fatin Nur Najihah. Silakan. Hai, selamat pagi. Saya Fatin Najah binti Malihan. Seterusnya, Adriana. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Adriana Mayatim. Silakan, Jana. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Nama saya Lafazi Fatin Jana. Dan Syafiq. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syafiq bin Asrin. Ha, Haziq silakan. Salam sejahtera. Nama saya Haziq Haikal. Baik, terima kasih rakan-rakan. Macam mana perasaan nak uh, menduduki kertas peperiksaan sains sukan pada hari Isnin ni? Sehari saja lagi. Okey ke semua? Okey, insyaAllah. Okey, sengih so oh. je dah. Geleng kepala dah masih-masih. Macam -masih. mana ni, Cikgu? Anak-anak nampak macam ni, kan? Boleh. Cikgu nervous? Oh, saya paling nervous sekali kalau nak jelaskan. Paling nervous sekali. Nervous kali. Biasalah kalau guru-guru mata pelajaran apa sekalipun, anak-anak nampak tenang je masa mereka periksa, Cikgu yang ni. Kalau pegang kertas tu, boleh nampak menggeletarnya. Betul, Baiklah. Betul. Ha, saya rasa mungkin Cikgu boleh kongsikan serba sedikit apa yang akan kita bincangkan pada hari ini, Cikgu. Malah hari ini saya akan fokus kepada teknik menjawab. Mm -hmm. aa, saya akan a ajar ataupun bagi tahu pelajar-pelajar semua aa, beberapa item di dalam teknik menjawab yang perlu diikuti ataupun dipatuhi. Yeah. Aa, sebelum mula menjawab, kita ada aplikasi aa, sebelum mula menulis jawapan, mm -hmm. apa yang kita perlu buat? Aa, semasa kita aa, nak mula menulis jawapan, apa perkara yang kita perlu lihat terlebih dahulu? Yeah. And then akhir sekali aa, biasalah Habis je bila menjawab tu yang paling penting adalah saya makan. Yeah. Nanti kita akan ajar juga macam mana untuk buat saya makan tu untuk pastikan beberapa item tidak salah ataupun yeah. berulang. Baiklah, ini antara persediaan akhir rakan-rakan STPM 2020 yang akan menduduki peperiksaan sains sukan hari Isnin ini. Kita berhenti rehat dulu, cikgu. Jangan okay, ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini. Didik TV KPM topik saya suka yang paling saya gemari dalam semester tiga ini ialah topik lapan motor dan uh, seterusnya cabaran yang saya hadapi semasa menjawab kertas semester tiga ialah cabaran dalam memahami kehendak soalan di mana lakuan motor terdapat beberapa fakta yang hampir samalah. TV KPM kembali menonton Road to Success STPM 2020 bersama saya Nisa dan kita di Cikgu Sofi serta rakan-rakan dari Kolej Tingkatan 6 Petaling Jaya. Jom Cikgu kita mulakan berkenaan pembicaraan kita hari ini subjek sains sukan. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar ataupun calon-calon STPM Sains Sukan di seluruh Malaysia. So, jadi cikgu harap hari ini kamu bersedia bersama cikgu untuk kita sama-sama mengeksplorasi teknik menjawab STPN Sains Sukan untuk semester 3. Baiklah. Seperti yang kita tahu, cik, pelajar-pelajar boleh panggil nama cikgu, cikgu Sobi. So cikgu akan teruskan kepada teknik menjawab. Tetapi sebelum cikgu sentuh kepada teknik menjawab, ya. cikgu nak kita sama-sama dulu tengok apa topik-topik yang berada dalam semester tiga. Ya, Nisa? Eh? Ya, sila, ha, hari ya, cikgu. ini cikgu akan beritahu Nisa juga. Ya. Okay, topik yang pertama adalah kejurulatihan sukan. Topik yang kedua adalah psikologi sukan. Topik yang ketiga adalah lakuan motor. So Nisa, lakuan motor ni bukan motor yang ya, motor. Ya, saya eh. nak motosikal lah tadi. Ha, bukan motosikal. Lakuan motor adalah lebih kepada pergerakan, ya. kajian pergerakan. Yang keempat adalah, topik yang keempat adalah pengurusan kecederaan sukan. Ya. Jadi penting ya untuk tahu topik-topik ini -topik Nisa sebab ya. apa? Ah ha, nanti saya akan beritahu kemudian. Baik. Okay, kita teruskan pula kepada teknik menjawab hari ini. So jadi fokus saya hari ini ataupun objektif utama adalah untuk yang pertama sekali saya nak calon-calon STPM sains sukan tahu dulu apa kesilapan yang sering dilakukan oleh calon-calon pada tahun sebelum ni. Kemudian diikuti pula saya akan ajar macam mana untuk menjawab menggunakan item-item di dalam teknik menjawab. Seterusnya saya nak selepas di penghujung slot ini saya harap calon-calon STPM sains sukan boleh menggunakan teknik yang saya beritahu dan aplikasikan di dalam soalan yang akan berjalan pada 5 April ini. Baiklah seterusnya kita pergi kepada konstruk soal konstruk soalan. Ah ha, eh. Ya. Untuk konstruk soalan bagi sains sukan STPM ni kita ada dua bahagian untuk kertas ni. Kita ada bahagian A dan juga bahagian B. Setiap bahagian ada 30 markah. 30 markah untuk bahagian A dan 30 markah untuk bahagian B. Jadi jumlah keseluruhan untuk markah kertas yang sukan adalah 60. Di bahagian A, kita ada soalan struktur. Kita ada empat soalan struktur. Dan manakala di bahagian B, kita ada soalan AC. Tiga soalan AC. Dan biasanya di bahagian B, arahan akan menyatakan supaya semua calon menjawab dua sahaja daripada tiga soalan. Okay, kita pergi pula kepada soalan di bahagian A. Soalan bahagian struktur. Jadi saya bagi tahu Nisa tadi ya. kita kena tahu betul di dalam silibus uh, sains sukan semester 3 tu ada hmm. topik apa. Ya. Kenapa perlu tahu? Sebab hmm. di dalam bahagian soalan struktur empat soalan, soalan 1 2 3 dan 4 setiap soalan telah dihaskan Baik. untuk topik-topik berikut. Saya bagi contoh soalan nombor 1 Nisa boleh tengok untuk topik-topik sukan. sukan sahaja. Ya untuk soalan dua, psikologi sukan. Hmm. Soalan tiga, lakuan motor. Dan soalan nombor empat adalah pengurusan kerja sukan. Hmm. Jadi di sini, pelajar-pelajar tidak perlu confuse ataupun keliru. Hmm. Maksudnya bila pergi soalan pertama, dia tak hmm. boleh nak decide. Soalan apa ni? Topik apa ni? Yeah. So jadi kalau pelajar tahu yang setiap soalan telah dihasilkan untuk setiap topik, mereka tahu. Pergi saja soalan pertama, mereka boleh set minda bahawa soalan ini adalah berkaitan dengan topik kejurutan sukan. Seperti juga yang lain-lainlah. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan esei. Soalan bahagian B. Mm -hmm. soalan bahagian B kita ada tiga soalan. Soalan nombor lima, enam dan tujuh. Di sini saya tak buat macam soalan bahagian A struktur tadi. Untuk soalan bahagian B, soalan esei, setiap soalan bernilai 15 markah. Kebarangkalian untuk keluar soalan bagi soalan esei adalah berdasarkan kepada empat topik tadi. Mm -hmm. Sama ada topik satu, dua, tiga ataupun topik 1, 2, 4 ataupun topik 2, 3, 4. So, jadi bergantung kepada kertas soalan ta tahun tersebut. Jadi biasanya untuk soalan bahagian B atau soalan AC, saya sentiasa bagi tahu pelajar saya ingatkan jawab dua soalan yang paling kamu yakin, ya. topik yang paling kamu kuasai sekali. Pilih dua yang terbaik kemudian jawab. Okey, kita teruskan pula kepada yang paling penting fokus kita hari ini iaitu bagaimana untuk menjawab soalan. Jadi untuk menjawab soalan sains sukan STPM semester 3, saya fokuskan kepada tiga item. Yang pertama sekali, saya nak calon-calon semua teliti kata tugas. Okey. Nisa tahu apa kata tugas, contoh kata tugas. Kata tugas ha. macam tu kata kerja ke saya tengah fikir Aa, ha. alamak. Okey, tak apa kalau Nisa tak tahu kita minta bantuan ha. kawan-kawan. Rakan-rakan, tolong bantu Nisa. Nisa. Bagi ni contoh satu kata barulah. tugas. Okay. Silakan Adriana. Adriana antaranya ialah nyatakan, huraikan, senaraikan. Ya, yeah, itu yeah. antara contoh-contoh kata tugas. Nyatakan. Kata tugas itu yang saya nak calon-calon teliti dulu mm -hmm. apabila membaca soalan. Kemudian Baik. yang kedua diikuti dengan kehendak soalan. Kehendak soalan. Ya, yeah. kehendak soalan Nisa, biasanya yeah. hadir selepas kata tugas biasanya. Mm -hmm. Sebagai contoh nyatakan dua faktor. Ah, yeah. ha, dua faktor kita kategorikan sebagai kehendak soalan. Mm -hmm. Tapi bukannya bermaksud calon Oh, dua faktor. Oh, ini kandak soalan. Boleh terus mula menjawab. Tidak. Mm -hmm. Calon masih perlu membaca soalan sehingga habis. Yeah. Baca sehingga penghujung soalan. Barulah yang terakhir selepas baca kandak soalan. Pergi pula kepada panduan markah. Panduan markah biasanya terletak di penghujung soalan. Mm -hmm. Di dalam bracket. Okey. Nisa boleh, ya? Boleh. Belajar-belajar <laughs> semua boleh, ya? Cikgu, saya ada soalan. Ha, silakan, Haziq. Okey, Haziq. Uh, kehendak soalan dengan panduan markah ada kaitan dia okey ha kehendak okay. soalan dan panduan markah apa kaitannya okey good question soalan yang baik okey kehendak soalan dan panduan markah apa kaitan dia mm -hmm. so sebagai contoh yang saya beri pada nisa tadi yeah. dua faktor mm hmm kehendak soalan dua faktor kemudian diikuti dengan soalanlah sehingga yeah. habis kemudian biasanya kalau kata tugas nyatakan mm -hmm. dua faktor Panduan markah biasanya dua. Dua markah. Ya. Yeah. Hmm, dua baik. faktor, dua. Tetapi bergantung juga kepada soalan. Sebagai contoh, yeah. jelaskan dua faktor. Atau huraikan. Atau uh, huraikan, dua oh, faktor. Ha, Nisa rasa agak-agak berapa markah kat situ? Empat mungkin. Empat markah, enam betul. Ke? Bagus Nisa. Empat ya? Okay. So, jadi biasanya dia konsep yang sama. Dia berubah-ubah. Dia uh, bergerak di dalam aliran kurikulum. Ya. Yeah. So huraikan, jelaskan, mm -hmm. dua faktor, ha, empat markah. So, jadi okay. cikgu akan terangkan kalau jumpa kata tugas macam mm -hmm. tu diikuti oleh kehendak soalan diikuti oleh panduan markah macam mana kita nak jawab. Yeah. Okay, kita teruskan pula kepada kata tugas. Tadi cikgu dah tekankan kepada kata tugas, betul? Betul. Okey. Dalam kata-kata tugas yang cikgu akan paparkan di skrin di hadapan ni, ini adalah analisis kata tugas mm -hmm. yang digunakan di dalam soalan STPM semester 3 mm -hmm. daripada tahun 2013 sampai 2019. Mm -hmm. ha, jadi ini analisis yang dilakukan oleh cikgu dan tim-tim cikgulah. Baik. Okey, kata tugas yang pertama nyatakan. Kalau berdasarkan kepada kekerapan atau analisis daripada 166 soalan, 75 kali digunakan. Banyak ha, tu. So banyak betul kan? Ya. Okey, so saya cikgu ada juga tulis di sini penerangan bahawa sekiranya jumpa kata tugas nyatakan, ya. cara untuk menjawab adalah dengan memberi jawapan yang spesifik. Spesifik. Ah, ha, ya. tak perlu penerangan, tak perlu huraian. Ya. Sebab tu biasanya Kata tugas nyatakan dua faktor dua markah. Jawapannya pendek. Ah, jawapan tak perlu terlampau pendek, yeah. tak perlu terlampau panjang. Hanya yeah. cukup sekadar menjawab kehendak soalan. Mm -hmm. Okey, kata tugas perihalkan. Kalau perihalkan ni rasa-rasa agak-agak kalau dua faktor berapa markah? Ah, uh, 4 markah. Ah, ya, yeah, betul. Sama macam huraikan dan jelaskan tadi. Masih lagi empat markah. So jawapan fakta atau isi utama mm -hmm. dengan sokongan Ha, perlu dengan sokongan. Maksudnya, satu markah, mm -hmm. kalau dua faktor, dua markah datang daripada fakta atau isi utama, yeah. dua markah lagi datang daripada sokongan dalam bentuk penerangan ataupun penjelasan. Baik. Okay, kekerapan adalah sebanyak 26 kalilah. Baiklah, seterusnya kata tugas apakah? Jawapan perlu diberi dalam maklumat yang khusus ataupun spesifik. Yeah. Kekerapan, 23 soalan daripada 166 soalan. Mm -hmm. Untuk kata tugas jelaskan, lebih kurang macam huraikan dan perihalkan tadi, perlu beri fakta dan isi utama diikuti dengan huraian sebagai sokongan. Kekerapan 21 daripada 166 soalan. Okey, kata tugas berikan dan huraikan. Untuk berikan ya. jawapan yang spesifik tanpa memerlukan perangan atau huraian sebagai sokongan. Lebih kurang macam nyatakan tadi. Ya. Okay, untuk huraikan, sama macam perihalkan dan jelaskan. Sesuatu perkara dengan terperinci adalah fakta dan isi utama. Teratur untuk huraikan dan diikuti dengan penerangan huraian sebagai sokongan. Untuk kekerapan, calon-calon cikgu boleh tengok di sebelah kanan ni lah. 9 daripada 166 dan 5 daripada 166. Baiklah, takrifkan dan senaraikan. Takrifkan ni, kalau Nisa baca takrifkan, agak-agak apa dia? Haa... Um takrif tu macam memberi maksud bukan Ya, yeah, memberi maksud bahagian yeah, takrifkan inilah paling saya tekankan kepada pelajar-pelajar yeah. saya kalau jumpa soalan betul tak pelajar-pelajar saya dia ha, rumah, betul, betul tak kawan-kawan betul ha, cikgu yeah. banyak kali tekankan kalau jumpa soalan definisi jangan hilang markah sebab definisi ni tetap mm -hmm. tidak berubah yeah. kalau definisi dia macam tu hmm. dia tak macam berubah pula. dia yeah. macam tulah kalau ha, daripada buku bila -bila. teks dua tahun lepas macam tulah. Ha, sekarang. macam lah. <laughs> Kalau dua tahun hinggalah tahun ni tak berubah ni yeah. masih lagi macam tu. Jadi tarifkan bagi keterangan singkat tetapi jelas tentang hmm. istilah tersebut. Ke okay, untuk senaraikan jawapan spesifik tanpa memerlukan penerangan atau huraian sebagai sokongan. Senaraikan ni biasanya uh, dalam bentuk proses, hmm. prosedur, yeah. uh, dia minta kita senaraikan. Baiklah, itu semua kata tugas daripada 2013 sampai 2019. Mm -hmm. Seterusnya, kita pergi pula kepada kelemahan pelajar. Ini kelemahan pelajar ni. Yeah. yang selalu sangat berlaku Betul. pada calon-calon kita pada tahun-tahun yang sebelum. Mm -hmm. Jadi, saya tak boleh nak list. Kalau nak senaraikan semua, memang banyak. banyak yeah. Jadi, saya fokus kepada kelemahan-kelemahan yang paling utama. Yang paling kerap dilakukan. Yang, paling ya. kerap dilakukan. yang yeah. pertama, menulis isi jawapan tanpa huraian. Mm. Bila dia dah tulis fakta dan isi jawapan tiada huraian ataupun penerangan sebagai sokongan. So jadi biasanya calon-calon mm. akan kehilangan markah pada huraian ataupun penerangan mereka. Dan mereka hanya dapat markah pada isi saja. So jadi kita dah kerugian markah dah dekat situ. Yeah. Seterusnya, yang kedua, hurai jelas terangkan soalan tapi tak ikut panduan markah. Yeah. Sebab itu penting dalam teknik menjawab yang mm. saya beritahu tadi. Yang item yang ketiga calon-calon perlu melihat panduan markah. Mm -hmm. Saya turut terangkan tadi apa kaitan antara kehendak soalan dan juga panduan markah supaya pelajar sentiasa peka. Yeah. Berapa isi nak dibagi, berapa huraian yang nak diberi. Seterusnya yang ketiga, mengulang isi jawapan sebagai huraian penjelasan atau penerangan jawapan tapi ayat dia berbeza. Yeah. Dia bagi isi, mm -hmm. Kemudian dia tulis ah uh, huraian yeah. kemudian dia bagi isi yang lain huraian yang sama dengan di atas sama. cuma ayat je lain ya yeah. okey seterusnya cikgu ada yeah. soalan ada soalan siapa tu ya syafiq silakan uh, saya nak tanya ah uh, macam mana elakkan bagi penerangan ke isi itu sama ah macam mana ah, nak okay. elakkan supaya penerangan. tidak berlaku pengulangan ah pengulangan dari... isi dan yeah. huraian Okay. baiklah sebab itu pentingnya saya makan. Bila buat saya makan semula kepada jawapan calon-calon, hmm. baca penerangan dan isi, kemudian pastikan makna yang dibawa oleh penerangan atau huraian tidak sama dengan isi. Hmm. Sebagai contoh, isi beri dehidrasi. Huraian cuma tulis kehilangan air daripada tubuh badan. Hmm. Maksudnya lah sama kan? Ya. Ha. So, jadi maksudnya huraian itu tidak menyokong isi tersebut. Hmm. Jadi calon hanya akan dapat satu markah pada isi dan hilang markah pada bagian huraian. Oh, baik. Okey, seterusnya ha. ada dua lagi kelemahan yang selalu berlaku. Kelemahan yang keempat, penulisan penerangan atau huraian panjang tetapi tidak tepat. Calon tulis dengan panjang. Kalau Yakin boleh eh. habis satu test yeah. pack ni, ha. habis satu test pack tulis. Ha. Ha. Tapi tersasar. Tapi tersasar. Yeah. Ha. Kebiasaan yang berlaku adalah calon beri isi yang betul. Mm -hmm. Tetapi penerangan dan huraian tidak menepati dengan isi jawapan. Baik. Jadinya... Tulis panjang-panjang. Hmm, tak ada markah. Tak ada markah. Oh, sayang, dah dekat situ. Waktu That, dah habis ni. Betul. Itu yang kita nak tekankan kat situ. Yeah. Bila tulis terlampau panjang, mm -hmm. jadinya pelajar kehilangan masa yang banyak. Betul. Jadi, mm -hmm. bila hilang ataupun buang masa yang banyak pada satu soalan, mm -hmm. calon akan kekurangan kualiti pada jawapan yang lain. Yeah. Dia dah fokus sangat kat soalan ni. Tulis, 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 tulis. tulis. Lepas tu masa tinggal sikit dia bagi soalan seterusnya. Dia dah kelabah kat situ. Ah ha, dah kelabah dah. Oh, ya. Yeah. So, Ke jadi kejauh. jadi tak berkualiti jawapan mm -hmm. yang seterusnya. Ah ha, itulah jadi kelemahan-kelemahan yang lain tu. Ya. Yeah. Okay, yang terakhir adalah tidak memahami kata tugas dan kendak soalan tadi. Mhm. Mm okay, saya dah terangkan apa dia kata tugas, saya terangkan juga apa dia kendak soalan. Jadi calon dia tak tahu. Kalau baca kata tugas nyatakan, ah ha, macam mana nak jawab? Perlu atau tak bagi huraian? Perlu mm -hmm. atau tak bagi penerangan? Ah ha, ini pun antara kelemahan yang kerap berlaku. Yeah. Okay, so jadi kita dah pergi kepada objektif pertama kita tadi. Calon-calon ataupun pelajar-pelajar dah faham dah mm -hmm. apa kelemahan yang kerap sangat berlaku. Ya. Yeah. Jadi kawan-kawan kita tadi pun ada yang bertanya soalan, diharapkan ha. apa yang cikgu uh, kongsikan jawapan tadi membantu ya. Uh, yang tanya soalan tadi. Okey. Yeah. Semua thumbs up semua. Ha. Semangat ni nak ambil uh, kertas peperiksaan. Uh, Seronoknya, cikgu. Alright. Okey, kita pergi pula kepada panduan menjawab. Okey, cikgu akan fokus kepada bahagian A dulu ataupun mm -hmm. soalan struktur. Untuk soalan di bahagian A kita ada 30 markah. Okey, untuk soal untuk perkara pertama yang perlu dilakukan di dalam bahagian A adalah baca rangsangan yang diberikan dengan teliti. Saya tak tekankan pada rangsangan tadi betul Nisa? Yeah. Okey, baiklah. Rangsangan biasanya datang dalam bentuk penyata mm -hmm. ataupun dalam bentuk gambar atau dalam bentuk gambar rajah. Dan kebiasaannya rangsangan diberikan sebelum soalan. Jadi, dia akan letak rangsangan dalam bentuk penyataan, dalam bentuk gambar, ha, baru dia mula soalan. Ha, soalan 1A, eh, apa soalan dia? Jadi, pertama, memang saya terangkan tentang kata tugas dan kendak soalan tadi, tetapi calon-calon perlu baca rangsangan dahulu. Baca dengan teliti. Ya. Sebab kebiasaannya melalui rangsangan... Calon-calon boleh tentukan. Kalau tadi saya bagi tahu soalan nombor satu, topik satu, kejuruteraan suka, betul kan? Ya, betul. Okey, tetapi di dalam soalan tersebut kebiasaannya uh -huh. dia tak adalah letak soalan nombor satu tu semua seluruh uh -huh. topik satu tak. Ya. Dia akan ambil sub topik dalam topik satu ya. kemudian diletakkan dalam soalan satu. Baik. Jadi kepentingan rangsangan adalah calon boleh tentukan sub topik uh -huh. apa untuk topik tersebut. Betul. Melalui tak adalah semua sekali. ah, sekali. Yeah, ya, betul. Aha. So, tadi saya dah bagi tahu kalau calon tahu soalan nombor satu, tahu topik satu. Tapi kalau dia orang baca rangsangan, orang boleh kecilkan lagi skop dia orang. Hmm. Ah, ha, jadi, untuk soalan nombor satu, subtopik apa? Soalan nombor dua, subtopik apa dalam psikologi sukan? Soalan nombor tiga, subtopik apa untuk lakuan motor? Hmm. Soalan nombor empat, subtopik apa untuk pengurusan kecederaan sukan? So, jadi, mereka dah boleh bersedia Baik. Jawapan mereka hanya berada di dalam lingkungan subtopik tersebut. Baiklah yang kedua. Teliti jawapan berpandukan kata tugas yang diberikan. Ah ha, yang ni baru kita pergi kepada kata tugas tadi. So kalau bila nak tulis jawapan tadi, ha, kita mulakanlah dengan baca kata tugas. Teliti kata tugas dengan baik. Yang ketiga adalah jumlah jawapan menepati kehendak soalan dan panduan markah. Tadi saya dah bagi tahu yeah. Nisa dan juga Haikal tadi bertanya soalan yang panduan markah memang ada kaitan dengan kehendak soalan. Hmm. Jadi penting kualiti, kualiti sorry, jumlah jawapan yang diberikan biasanya mestilah menepati dengan panduan markah. So jadi bila pelajar semak, kalau menepati dengan panduan markah kehendak soalan, jadi sepatutnya jawapan tersebut tiada masalah. Yeah. yang keempat, anggaran masa. Jadi untuk soalan bahagian A struktur, mm -hmm. anggaran masa yang diberikan biasanya adalah 40 minit. Tapi seperti yang saya tulis anggaran sahaja. Ah yeah. ha, maksudnya bukannya maksud oh pelajar kena offset time 40 minit jawab mm. jawab jawab tak habis jawab 40 minit dia yeah. biarkan pula. Ah ha, tak naklah berlaku macam tu. Yeah. Jadi anggaran masa adalah 40 minit dengan peruntukan mm. 10 minit bagi setiap soalan. Jadi 10 mm. minit bagi setiap soalan mereka ada banyak masa untuk baca mm. rangsangan Tengok kata tugas, baca hendak soalan, lihat panduan markah, kemudian menulis jawapan. Ada lagi sedikit masa untuk mereka menyimak balik jawapan. Dan yeah. yang terakhir adalah untuk bahagian A. Pastikan calon menjawab semua soalan. Penting. Ada empat soalan tadi kan cikgu? Ya, yeah, ada empat soalan. Jangan Betul, tinggal. Nisa. Ya, jangan tinggal. Even kat dalam panduan arahan pun dia dah beri yeah. dah. Dia tulis jawab semua soalan. Mm -hmm. so, jadi, kita tak nak calon-calon kehilangan terlalu banyak markah. Ya. Yeah. Kalau satu soalan tu dia tak jawab langsung. Mm -hmm. Okey. Ah uh, seterusnya. Ah uh, yang ni yang paling menarik sekali. Kita yeah. nak pergi dekat contoh soalan. Lah. Baik. Baik. Kalau Nisa boleh tengok, mm -hmm. saya ada bagi tahu perkara pertama tadi kita ada rangsangan betul. Baik. So mm -hmm. yang ini adalah rangsangan. Dalam bentuk penyataan. Mm -hmm. Dia beri dulu pernyataan rangsangan dalam bentuk penyataan, kemudian diikuti dengan soalan-soalan seterusnya. Mm -hmm. Okey jadi okay, dalam rangsangan ini adalah uh, Nisa boleh baca calon-calon calon kat rumah boleh baca yeah. rangsangan yang diberikan di dalam soalan kemudian diikuti dengan soalan soalan A dan juga soalan B mm -hmm. okey yang pertama sekali lah saya nak tanya Nisa ah yeah. kita pergi kepada soalan oh ada tiga soalan dalam ni saya terlupa yeah. soalan A B dan juga C okey kita pergi ke soalan 1A dan 1B dulu agak-agak untuk soalan A ni mm -mm. apa kata tugas dia Nisa Kata tugas dia nyatakan, Cikgu. Okey, nyatakan. Kemudian, uh, macam mana dengan kehendak soalan? Uh, dia minta kita nyatakan dua contoh kemahiran komunikasi bukan lisan. Ya, yeah, okey. Ha. Bagus, Nisa. ni kalau masuk kelas saya ni, excel ha, ni. Saya boleh ambil ha. STBN, dah, Cikgu. Boleh ambil yang saya suka ni. Yeah. Ha. Okey, kata tugas adalah nyatakan, kemudian diikuti oleh kehendak soalan. Dua kemahiran komunikasi bukan lisan. Tapi hmm. ingat... Jangan berhenti di situ. Hmm, baca baca sampai habis. soalan sampai habis. Yeah. Yang perlu ada semasa beliau melatih atlet Paralimpik tersebut. Yeah. Jadi soalan mesti ada berkaitan dengan pernyataan. Mm -hmm. Okay, uh, markah yang diberikan adalah dua markah. dua markah. So Lisa rasa yeah. panduan markah dan kena soalan. Berapa markah nak beri berikan? Um, berapa jawapan yang diusahakan? Dua, dua jawapan. Jawapan satu dan jawapan dua. Jawapan, ha. satu dan jawapan dua. jawapan satu dan jawapan dua. Ini adalah satu lagi tambahan mm -hmm. di mana di dalam kertas sains sukan STPM biasanya mm -hmm. untuk soalan struktur dia sediakan memang sediakan dua ruang, ruang saja. So kita tahu. Ha, ah yeah, ya betul. Ma. Tapi kadang-kadang calon tidak peka tentang benda ni. Yeah. Ha, dia tengok ada dua ruang dia tambah jawapan dia, ketiga, dia tambah, tambah jawapan lagi keempat. Ah ha, yang ni memang untuk kertas STPM sainskan dia buat macam tu. Yeah. Dia sediakan dua ruang kemudian mm. satu roman satu dua supaya calon tahu hanya dua jawapan perlu diberi. Baik. Selepas melihat kata tugas dan kendatasan. Mm -hmm. Okey, macam mana dengan B? Kalau B kata tugas dia nyatakan juga cikgu, okay. uh, dia minta kita untuk nyatakan tiga situasi yang sesuai untuk seorang jurulatih menggunakan komunikasi bukan lisan yang kita yeah, dah jawab yang tadi. Yang itu adalah kendatasan. Uh, panduan markah dia tiga markah oh, cikgu. Okey, bagus Lisa. Okey. Nyatakan. Kena soalan tiga situasi. Baca soalan hingga habis. Panuluh yeah. maka tiga. So bermakna tiga, tiga jawapan. Jawapan yang penting. Okay. So semua yang Lisa nyatakan tadi betul. Yes. Ah. mark. Ah, okay. <laughs> pull pull apa mark mana? tu. Tinggal Nisa tinggal tulis jawapan yeah. je tu. Okay. Okay. Ah, saya dah beritahu tadi kata tugas yang kena soalan untuk soalan satu A mm. dan juga satu B. Okay. So, jadi agak-agak mm, jawapan pula. Ya. Yeah. rasa Lisa boleh jawab tak? Saya nak ha. cubalah. Tak apalah okay. kita bagi rakan-rakan kita berehat sebentar. Okay. Saya rasa dua contoh kemahiran komunikasi. Okay, Lisa bagi bukan satu lisan. je. Satu ha. je. Satu je. Komunikasi bukan komunikasi lisan. Komunikasi bukan lisan. Uh, Okey. Alamak. <laughs> <laughs> Okey, tak apa Lisa. Saya so, kena buka buku teks. Muka saya berapa ni, Cikgu? Tak ada, ada masalah. masalah. Okey. Uh, kemahiran komunikasi bukan lisan. Yeah. Uh, Agak-agak kalau bukan lisan ni hmm. kita guna macam mana? Uh, bahasa isyarat. Good. Ah uh, okay. nampak. Ah uh, Lisa boleh dapat ini. Saya, saya suka uh. ni boleh dapat ni. Uh. Itu adalah jawapan yang betul. Ya. Yeah. Bahasa isyarat. Ah yeah. uh, itu adalah salah satu untuk kemahiran komunikasi jawapan bukan lisan. Uh. Tapi sebelum saya semak ah uh, Kawan-kawan pun dah hadir kembali. Kita dah? Ha, ha. Ha, okay. Mana pergi-pergi tadi? Oh, dia biarkan oh. saya jawab seorang-seorang tadi. Biarkan Nisa seorang-seorang. Ha, ha. ha. ha, tak ada okay. mereka ha. nak tengok saya boleh ke tidak. Saya oh, okay. pasti mereka boleh. Ha. Mesti mereka boleh. Okey. Ha, cikgu nak tanya Janah boleh tak? Janah. Ha. Okey. Ha, cikgu nak satu jawapan. Ha. Cuba bagi situasi. Satu Sesu situasi jawapan. yang sesuai. Untuk soalan B. Soalan B? Ha. Oh. Contoh macam situasi adalah bila atlet tu dia berada jauh dengan jurulatih dia. Ha, okay. Cuba Nisa balik, baca balik soalan. Agak-agak okay. betul tak? Soalan B dia nyatakan tiga situasi yang sesuai bagi seseorang jurulatih menggunakan komunikasi bukan lisan. Okay. Jawapan Jana, dia kata kalau atlet itu jauh, agak-agak sesuai tak guna komunikasi bukan lisan? Um... Boleh kot. Okey, good. Alright. Boleh. Ini adalah contoh-contoh jawapan untuk yeah. 1A dan 1B. Lisa kata, Lisa kata tadi. Masa isyarat. Masa isyarat, betul mm. tak? Okey, itu jawapan yang terima kasih, Jana. Okey, isyarat tangan, bahasa tubuh badan. Ini adalah contoh-contoh jawapan mm -hmm. bagi soalan 1A tadi. So, dua jawapan diberikan, dua markah. Okey, untuk soalan B. Uh, atlet berada di dalam jauh. Betul. Yeah, betul. Itu adalah salah satu contoh jawapan. Mm -hmm. Bila atlet terampau jauh. Jurulatih terpaksa menunggang komunikasi bukan lisan. Kalau ya. jauh sangat kalau jerit tak dengar. Tak dengar. Okey. Hmm. So Bulu kalau Ya, yeah, betul. Kalau hmm. jawapan tadi menepati kehendak soalan, hmm. ikut panduan markah dia bagi tiga jawapan, maka pelajar dapat tiga markah penuh. Ya. Assalamualaikum. Okey, kita pergi pula dekat soalan C. Ah. Haikal. Haikal boleh jawab soalan C? Saya. Ya, okay, Haikal, cikgu nak tanya kata tugas dulu. Cuba bagi cikgu kata tugas. Uh, kata tugas dekat soalan si adalah nyatakan nyatakan kata tugas nyatakan okey good ah uh, kehendak soalan macam mana kehendak soalan pula dia minta tiga kesan positif aplikasi kemahiran komunikasi okey yeah. good macam saya beritahu masih lagi saya tekankan kepada semua pelajar mm -hmm. baca soalan sehingga habis yang baik oleh jurulatih terhadap atlet, atlet. okey yeah. terima kasih haikal So kita ada kata tugas nyatakan tiga kesan positif uh, adalah kehendak soalan mm -hmm. so saya nak tahu berapa panduan markah kah? macam mana nak jawab ha. Fatin Nur Najihah Okey macam mana nak jawab dia... ni berapa jawapan nak bagi ni tiga isi tiga markah okey ha. tiga isi tiga markah ya. bertepatanlah dengan tiga ruang yang disediakan di dalam kertas baik okey So jadi kata tugas betul ke soalan betul tiga markah bermaksud tiga fakta mm -hmm. ataupun isi untuk tiga ruang jawapan yang disediakan. Okey. So jadi kita nak pergi ke kat jawapan pula. Ah uh, Adriana. Cuba bagi cikgu satu jawapan untuk jawapan soalan C. Jawapan yang pertama. Atlet akan lebih mesra dengan jurulatih. Atlet lebih mesra dengan jurulatih. jurulatih. Okey, kita cuba dapat pendapat okay. untuk jawapan lain. Uh -huh. Ah uh, Fatin Patricia. agak-agak apa jawapan kedua? Ha, cuba bagi satu lagi jawapan. Tadi Atlet lebih mesra dengan jurulatih eh? Ya. Jawapan kedua atlet lebih bermotivasi untuk berlatih. Atlet bermotivasi. lebih bermotivasi. Okey, okay. baik berdasarkan, baik. Berdasarkan kepada dua jawapan tadi mm -hmm. ni sah eh. Tiga kesan positif aplikasi kemahiran komunikasi yang baik. Mhm. Mm Senyalnya bila jurulatih aplikasikan kemahiran yang baik atlet lebih mesra atlet lebih bermotivasi. Yeah. Nisa rasa macam mana jawapan tu? Uh, kalau kesan positif saya rasa atlet akan mendapatkan keputusan ataupun uh, hasil yang cemerlang. Lah. Okey, ha. good. Betul. Betul. Itu pun salah satu contoh jawapan yang baik. Ah okay. ha, tapi jawapan saya tak adalah. Jawapan yeah. mereka ada yang ada. Yeah. Okay, pelbagai jawapan asalkan menepati kehendak soalan mm -hmm. boleh diterima. Mm. Tapi ada satu contoh yang saya nak bagi kat sini yeah. saja silakan cikgu. Okey. Soalan bernilai 3 markah. Tadi saya ada tekankan tentang kelemahan pelajar di mana hmm. pelajar mengulang fakta ataupun isi jawapan. Baik. Sebagai contoh, saya bagi jawapan yang pertama tepat, kita hmm. boleh beri satu markah. Betul. Jawapan yang kedua, atlet lebih bermotivasi, atlet lebih bersemangat. Hmm. Hampir sama, betul tak Nisa? Baik. Ha. Uh, sama, sama. So, bermotivasi jawapan yang sama. dan bersemangat tu lebih kurang, ha, sama. lebih kurang sama. Ah, lebih kurang sama. Ya. Walaupun ayat berbeza, dua jawapan yang membawa maksud yang sama menyebabkan hmm. calon ini di didapati mengulang balik fakta hmm. ataupun isi. Jadi kebiasaannya bila jawapan yang sama calon hanya akan dapat markah yang sama saja untuk kedua-dua jawapan. Walaupun ya. dia isi dekat ni ruang kedua, hmm. kemudian diisi kat ruang ketiga. Okey. Seterusnya adalah saya merahkan kat sini jawapan ya. nombor empat. Okay, kalau kita misal tengok kat sini, tiga markah tiga betul? Tiga markah, eh? ya. Kendak soalan, tiga kesan positif. Ya. Ini pun selalu berlaku. Di mana... Calon-calon tambah jawapan sendiri, buat ruang sendiri, buat garisan sendiri, tambah roman number sendiri. Mungkin mereka takut kalau ada yang salah, jawapan yang tambahan tu akan dikira. Adakah akan dikira? Ya, ciknya? ini adalah perkara yang calon-calon ya. atau pelajar perlu ambil tahu. Uh -huh. Jawapan yang tambahan yang dibuat oleh calon ataupun pelajar ya. biasanya tidak akan dikira. Tidak dikira. Jadi Aa. dah rugi dah dekat situ kita dah dah kehilangan ya. markah. Pelajar yakin menjawab sama empat Aa, lima dia betul. bagi. Ciknya. dia boleh bagi jawapan banyak-banyak. Ya. Tetapi Biasanya hanya jawapan yang berada di dalam ruang yang disediakan mm -hmm. dan berdasarkan kepada panduan markah mm -hmm. dan kehendak soalan sahaja yang akan diberi markah. Baik. Cikgu saya rasa ini, ini pendapat saya lah ya. Kalau rakan-rakan uh, yang menjawab soalan uh, rasa ada dalam kepala ada empat lima, cuba senaraikan dahulu dan pilih tiga yang terbaik boleh. Ah boleh tak ha. ada masalah. Ah, tapi tiga biasanya tiga. sebab masa yang singkat, yeah. so, jadi biasanya calon-calon kena, sikit kena lah. cepat sedikit. Yeah. Ah, ha. Kalau mereka katalah mereka ambil kertas tambahan hmm. tulis. Jawapan-jawapan yang perlu, jadi hmm. mengambil masa sedikit. Betul. Biasanya berikan jawap. Sebab itu pentingnya tengok kata tugas, betul. tengok kendak soalan. Kendak soalan. Kemudian ha. berdasarkan kendak soalan, jangan lupa ya. rangsangan yang diberikan. Hmm. Ha. Jadi Baiklah. barulah pilih jawapan yang terbaik. Baik. Jadi setakat ini, cikgu sobi telah menekankan mengenai kata tugas, kehendak soalan, jangan tersasar, jangan tambah-tambah di bawah tu nanti tidak dikira. Ya, betul, Dan Nisa. apa perkara-perkara yang kritikan yang mungkin akan membuatkan para para murid-murid kehilangan markah. Setakat ini, saya rasa yang di rumah pun mengikuti dengan baik. Yang di sini okey ya? Kalau okey, bagi Nisa thumbs up. Dua, dua sekali. Ya, semua masih okey. Kita akan teruskan perbincangan kita selepas ini. Yang di rumah jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Didik TV KPM Topik kegemaran saya adalah topik empat iaitu penulisan dan kecederaan sukan. Manakala, cabaran yang saya hadapi ketika dalam peperiksaan ialah sukar untuk memberikan idea dan bentuk jawapan yang sesuai dengan kehendak saya. Itu saya Terima kasih. Topik yang saya gemari dalam mata pelajaran saya sukan semasa tiga ialah topik psikologi sukan. Cabaran yang saya hadapi semasa menjawab kertas sains sukan semester tiga ialah saya kurang berkemampuan untuk memberikan jawapan yang tepat mengikut kehendak soalan. Terima kasih. Didik TV KPM. Hai, kembali menonton uh, Road to Success STPM 2020. Maaflah, tengah sibuk berbual dengan rakan-rakan. Kan berbincang <laughs> ni. Uh, nanti nak jawab soalan pada hari Isnin ni, 5 April masing-masing. Nampak relax je Nisa pula yang takut. Cik. Macam kita je nak jawab soalan. Baiklah, cikgu. Okay. Jom kita teruskan perbincangan kita pada hari ini. Baiklah, kalau kita dah pergi kepada teknik menjawab mm -hmm. di dalam bahagian A tadi. Kita yeah. pergi pula kepada bahagian B. baik Kita akan aplikasikan item-item yang sama di dalam teknik menjawab tadi. Baiklah, yang pertama, macam biasa, sama juga soalan esei dia akan bagi rangsangan, mm -hmm. baca rangsangan dengan teliti dan baik. Yang kedua, kita dah pelajari teknik menjawab tadi, yeah. aa, mesti baca kata tugas dengan teliti. Ikuti mm -hmm. dengan kehendak soalan. Saya ada highlight dekat sini, kehendak soalan dan berdasarkan panduan markah. Mm -hmm. Yang keempat, anggaran masa mm -hmm. untuk bahagian B pula adalah 50 minit biasanya. Bila ada dua soalan so jadi calon atau pelajar boleh bahagikan dengan bailah ya. 25 minit untuk satu soalan. Ya. Okay, macam saya bagi tahu anggaran sahaja. Bergantung kepada pelajar ya. mungkin ada satu soalan agak sukar Dihabiskan ya. lebih banyak masa lebih kurang 30 ya. minit. 20 minit pada satu lagi soalan. Okay, yang terakhir adalah pastikan calon menjawab dua sahaja soalan ya. daripada tiga soalan. Ini yang paling penting sekali. Di dalam arahan di dalam bahagian D <laughs> dalam arahan dalam bahagian ini telah menerangkan panduan telah menulis bahawa daripada tiga soalan, jawab dua sahaja soalan. Apa yang calon-calon sering lakukan adalah ada calon-calon yang menulis lebih daripada tiga jawapan. Kebiasaannya, jawapan yang akan ditanda hanyalah dua jawapan yang pertama sahaja. Yang berada dalam, di bahagian paling atas sekali. Yang kertas, jawapan yang ada di bahagian bawah sekali sekiranya calon menjawab tiga soalan tidak akan dikira. Baiklah kita pergi kepada contoh soalan. Rangsangan telah diberikan, pastikan calon dan pelajar membaca dengan rangsangan dengan teliti dan baik, diikuti pula dengan soalan. Soalan A dan juga soalan B. Untuk soalan yang bernilai 15 markah, bagi contoh soalan ini, soalan A bernilai 9 markah manakala soalan B bernilai 6 markah. Jadi kata tugas untuk soalan A adalah jelaskan ...diikuti oleh kehendak soalan tiga jenis keagresifan. Ha, kalau dengar agresif, Nisa rasa sukan apa yang agresif? Agresif, mm, saya boleh fikirkan rugby. Ha, rugby ha. antara sukan-sukan yang agresif. Yeah, agresif, betul? Yeah. So, jadi, tiga jenis keagresifan berdasarkan kepada kehendak soalan. Hmm. Di dalam soalan ini, ada tiga jenis yang pelbagai. Hmm. Maksudnya, bila sekarang bila orang tengok rugby je agresif. Tapi, yeah. ada jenis keagresifan untuk rugby. Hmm. Baiklah, panduan markah adalah sembilan markah... So, jadi, cikgu nak tanya uh, Syafiq. Agak-agak macam mana nak jawab soalan A ini? Sembilan markah ini. Uh, kena bagi satu isi, satu huraian dengan satu contoh. Okey, kalau satu isi, satu huraian, satu contoh, berapa markah agak-agak? Tiga. So, tiga, kena bagi tiga markah. markah. Okey, so. So, jadi bermaksud untuk soalan ini, soalan A, calon hmm. perlu memberi tiga jenis keagresifan ya. diikuti oleh tiga huraian dan juga tiga, tiga contoh. contoh barulah calon dapat markah penuh Sembilan 9 markah, markah. banyak tu markah ah. jadi elakkan uh, kehilangan markah jadi kita, ah. kalau kita pergi kelemahan pelajar jadi perasan ya. tak tulis isi tak ada huraian ya. dia dah hilang dah satu markah betul kalau ya. dia tak tulis huraian mesti dia tak tulis contoh ya. dah hilang lagi satu dia markah, markah. okey untuk soalan B kata tugas adalah perihalkan ya. diikuti oleh kehendak soalan tiga faktor luaran ...yang menjadi sebab berlakunya keagresifan dalam Sukan Futsal. Mm -hmm. Sekali lagi, cikgu highlight banyak kali... ...tolong-tolong kepada semua calon SPSS Sukan... Mm -hmm. ...selepas melihat kehendak soalan... ...dah memastikan kehendak soalan... ...baca soalan sehingga habis. habis. Okey. Uh, untuk soalan ini, enam markah. Uh, Fatin Najihah, macam mana nak jawab? Uh, adak, mana? Markah itu tiga dan Tiga huraian. Okey, tiga isi, tiga huraian. Okey, ni saya rasa boleh dapat enam markah tak kalau tiga isi, tiga huraian kalau tu? Kalau satu isi, satu huraian, sebanyak tiga faktor boleh dapat ni. Ya, yeah, ha -ha. boleh kan? Yang penting Aa. tidak mengulang ya, Cikgu. Ya, yang penting tidak mengulang. Okey. Untuk soalan A, jelaskan kata tugas... Beri penerangan tentang sesuatu dengan huraian sebagai sokongan. Ya. So, katalah perenggan pertama, satu isi, satu huraian, kita dapat dua markah dah. Kita mm -hmm. detect tu melalui kata tugas saja. Kita ya. tahu dah kita kena tulis satu isi dan juga satu huraian. Kemudian, baca kehendak soalan tiga jenis keagresifan. Mm -hmm. Saya ada beritahu dekat sini, untuk tiga jenis keagresifan di dalam sukatan mata pelajaran memang ada tiga jenis sahaja. Mm -hmm. So jadi kalau pelajar beri selain daripada tiga jenis keagresifan yang di dalam sukatan pelajar, yeah. kebiasaannya salah. Hmm, tidak dapat markah aa, lah tak di dapat situ. Dapat markahlah. Jadi ulang kaji betul-betul, pastikan anda tidak menulis uh, fakta yang salah di dalam aa, kertas peperiksaan nanti. Betul Nisa. Okey, tadi kita dah pergi pada panduan markah. Yeah. Aa, pelajar kita pun dah beritahu macam nak mm. jawab, aa, tiga isi, tiga yang bersama dengan tiga contoh. Okay, ini adalah contoh jawapan yang saya beritahu Nisa tadi. Ya. Okay, dalam Sukarabi, Nisa bagi mm -hmm. contoh tadi, ada jenis-jenis keagresifan dia. Mm -hmm. okay, contoh jawapan yang pertama untuk isi, dia bagi satu jenis keagresifan. Keagresifan ketara, mm -hmm. itu adalah isi atau fakta yang pertama. Mm -hmm. Dapat satu markah. Kemudian diikuti oleh huraian. Penerangan tentang keagresifan ketara tersebut perasaan marah semasa bermain dengan matlamat untuk cederakan individu. Hmm. Serta berniat untuk melihat individu mengalami kesakitan. Yeah. So memang niat tu, niat atlet tu sendiri dia nak orang tu sakit. Mm -hmm. So jadi itu adalah keagresifan ketara. Kemudian contoh pula. Ha, contoh kat sini saya nak sentuh sedikit. Yeah. Berdasarkan kepada soalan, kita dah baca kata tugas, kita tengokkan dah soalan tiga jenis keagresifan. Mm -hmm. ...yang berlaku dalam sukan futsal. Yeah. Ha, nampak tak, Nisa? Yeah. Kalau tak baca soalan hingga habis... ...walaupun dia bagi kaitan kesepan ketara betul... Mm -hmm. ...huraian betul... ...tapi contoh katalah dia bagi sukan rabi katakan. Nah, yeah. ha, so jadi untuk contoh calon ataupun pelajar... ...tidak akan mendapat markah. Mm -hmm. Contoh yang diberikan di dalam jawapan calon... ...perlulah berkaitan dengan sukan futsal sebagai... Di dalam contoh jawapan ini, pemain dengan sengaja membentis pemain pasukan lawan ketika menggelicik bola. Ha nampak tak situasi futsal ha, kat situ? Maknanya dia berkaitan ada berkait kembali dengan kehendak soalan yeah, di mana dia telah sebut betul. dengan spesifik sukan futsal. Yeah, Jangan pula betul. bagi contoh tiba-tiba sukan badminton atau apa dan sebagainya. Lah, katalah dia bagi contoh uh, pemain dengan sengaja uh, menolak yeah. uh, pemain lawan di dalam sukan ragbi. Hmm ha, salah. Tak masalahlah. Ha, tak tepatlah. Ha, ha. ha, okey tak apa maka. Okay, contoh jawapan yang lain seperti keagresifan instrumental, instrumental. bersama dengan huraian dan juga hmm. contoh berkaitan dengan sukan futsal Dan keagresifan assertif, huraian dan juga contoh yang berkaitan hmm. dengan sukan futsal. Jadi ini bagaimana anda mendapatkan markah tidak kehilangan markah yang penting lakukan ulang kaji mengikut yeah, silibus dalam buku tadi cikgu uh, Sobia ada telah sebutkan uh, soalan 1 2 dan 3 dan 4 uh, merangkumi keempat-empat topik yang anda pelajari dan soalan uh, bahagian B dalam 3 tu dia akan mana-mana lah. jadi penting untuk mereka kuasai keempat-empat topik ni cikgu yeah, kan ya betul ha jadi rakan-rakan di sini dan di rumah jangan lupa kekal ulang kaji boleh membuat semakan terakhir maklum kalau terlampau mengulang kaji nanti ada yang masuk-masuk. Dewan Perisaan hilang. Ha, kosong <laughs> dalam kepala ni. Ya, yeah, saya rasa banyak dah yang Cikgu Sofi kongsikan rakan-rakan pun ada duduk sama berkongsi dan bertanyakan soalan. Diharapkan yang di rumah turut sama telah mencatat nota input dan informasi serta tips dan teknik menjawab yang dikongsikan oleh guru kita pada hari ini. Diharap dapat membantu anda menjawab peperiksaan insyaAllah pada hari Isnin 5 April ini. Ya, rakan-rakan semua bersedia ya. Ha, yang cikgu dah kongsikan hari ini, jangan lupa tulis ya. Nisa pun dah banyak nota ni. Ya, agak-agak macam Nisa pula yang dah nak apa menjawab soalan. Baiklah, cikgu mungkin boleh kongsikan sedikit kata-kata akhir buat rakan-rakan di sini dan juga di rumah yang akan mengambil uh, STPM Sains Sukan pada hari Isnin 5 April ini. Baiklah. Tadi saya dah beritahu cara untuk menjawab bagi soalan yeah. bahagian B dan juga soalan bahagian A mm -hmm. struktur macam mana nak jawab esei bagaimana nak jawab. Baiklah antara benda-benda yang saya boleh kongsi tips umum untuk kertas sains yeah. adalah pastikan kenal pasti topik-topik kecil subtopiklah saya beritahu mm, sub -topik. tadi untuk setiap soalan dan soalan struktur. Mm -hmm. uh, tulis nombor soalan especially untuk soalan esei sebab dia bukan macam struktur yeah. ada ruang ada ruang yeah. jawapan. Okey susun soalan mengikut turutan. Mm -hmm. Baca arahan pada bahagian B dengan Tuti dan yang paling penting sekali jawab dua sahaja daripada tiga. Ya. Dan akhir sekali adalah yang ini saya selalu juga bagi pesanan kepada pada hmm. pelajar saya. Untuk satu jawapan esei, pelajar-pelajar boleh gunakan sekeping kertas. Baik. Ha, guna je satu keping kertas, tulis soalan nombor lima. Hmm. Kemudian nak pergi soalan nombor enam, minta kertas lain. Tak ya. ada masalah. Baiklah. Terima kasih cikgu. Ha, ada sedikit. Uh, motivasi, motivasi, motivasi ni uh, saya juga. nak kongsikan ah uh, yang ni saya rasa semua subjek pun beri motivasi yang sama. Ah yeah. uh, biasa lebih awal dengar arahan pengawas, bertenang hmm. membaca soalan, semak semula jawapan, hmm. susun skrip jawapan dengan betul dan kemas dan yang penting berdoalah mengikut kepercayaan masing-masing. Insya-Allah kepada rakan-rakan yang akan menduduki kertas peperiksaan STPM 2020 pada hari senin ini subjek Sains Sukan ni saya ucapkan selamat maju jaya diharapkan apa yang kita kongsikan sepanjang bersiaran satu jam ini banyak membantu anda untuk lebih bersedia. Jangan panik, banyak-banyakkan berdoa dan yakinlah segala usaha anda insya-Allah akan dapat dilakukan ataupun dapat jawab dengan lancar. Terima kasih kepada rakan-rakan yang merupakan dari kolej tingkatan 6 Petaling Jaya. Jaya. Terima kasih Cikgu Sophie kepada okay. yang menonton. Terima kasih sekali lagi. Kita akan jumpa di episod akan datang di Road to Success STPM 2020. Saya Nisa Kias. Assalamualaikum. Bye. Jom kawan-kawan. Kita lambai semua. Bye. Didik TV KPM Harapan dan doa saya semoga anak saya boleh kejayaan yang cemerlang. Bersama dengan calon SPPM yang lain. Harap mereka juga mempunyai kerjaan cemerlang, sukses selalu dan jaga kesihatan. Harapan saya sebagai bapa ingin melihat anak saya berjaya dan mendapat tulisan yang cemerlang dan boleh menyambung pelajaran dan mengejar impian yang dia impikan. Sekian, terima kasih.